siapa yang area Pantai Timur ke Kuantan, kalau nak crawl, track ni open. Kalau nak main malam pun boleh main. Kita ada lampu. Suis ada kat dalam kemah je. Boleh buka sendiri. Oh, dia punya remote? Haa, remote dia. Kasih cerita tu kat mana? Lokasi kalau korang sini dekat Indra Mahkota 7. Haa. Landmark dia kalau nak cari, cari Balai Bomba Indra Mahkota 7. Okay. Tunas Manja Mall. Tunas Manja Mall. Oh, betul-betul sebelah. Belah belakang kan? Ya. Yeah. Belah belakang Tunas Manja Mall. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Hari ini Abi Robi Haji berada di Indra Mahkota Kuantan. Abi Haji nak singgah trek KC Kuantan Crawler. Nampak baju Kuantan Crawler. Kita nak bikin surprise. Kita nak tengok dia orang ada main tak petang ni. Kalau banyak kereta lah, dia lah orang main. Oh, nampak kepala banyak kat situ. Kita tengok. Oh, ramai-ramai. Hui, ramai kawan-kawan. Ini kereta pun ramai. Ui, ramai ada orang meriah lah sini. Assalamualaikum. Hei, ada ini. Ini orang lama ni. Ada bencin, ada bencin. Dia ni pergi kom dekat lepun. Ambil diputar sampai. Ambil diputar, mesti lah. Come on. Hai. Oh, sedap lah track ni. Okay. Okay, kawan-kawan. Terlanjur kita kat sini, kita dapat jumpa Presiden KC Kuantan Crawler. Okay. Ha, ni, Cik Suardi. Yeah. Okay. Abi Haji dah berapa tahun tak datang? Dua tahun ada lah. Dua tahun ada. Dua tahun dah tak main apa-apa, tak pegang langsung. Hari ni kita singgah lah, kebetulan ada hal sikit kat sini. Okay, cerita sikit lah track ni supaya kawan-kawan yang newbie, yang dekat-dekat Kuantan yang tak tahu lagi, boleh datang sini. Bila nak buat kom, hampa semua cerita sikit lah. Okay. Okay, terima kasih Abi Haji datang track kita. Ambil background ni. Ni track ni kita baru je upgrade. Okay. Kita letak lampu, letak kanopi. Nampak untuk keselesaan lah. Ada lampu boleh main malam. Then kita baru je habis call, minta recall malam. Ni kita tengah training solkar lah. Main solkar. Kom yang terdekat sekarang ni kita dah kita akan main dalam Pantai Timur lah. Kalau tengok minggu depan ada kom dekat Kemaman. Minggu satu lagi ada kom kat Pekan. Ada Pantai Timur ya? Pantai Timur. Dan dua minggu lagi ada kom dekat Lipis. Open tu lah. Open. Tu antara kom. Mananya kawan-kawan dekat KL nak join, boleh lah. Boleh cerita dengan organizer. Boleh. Tapi mostly penyertaan agak terhad. Dan nanti boleh cerita lah dengan boleh organizer. Boleh cerita lah. Ni tak open sangat, tapi kalau nak main boleh minta. Boleh, boleh minta. Boleh tanya. Ni. Ni tim kita. Ni. Padu ni, Padu. Apa nama dia? Padu. Padu. Padu, memang Padu. Oh, ini Texas apa ni? Texas, Texas. Moi. Tengok kawan-kawan eh. Tak tergelincir tu nampak. Saya original Texas tu. Bunga potong. Kalau gila tu. Ni motor apa ni? Kian. Oh, lompat. Okay. Tak nak pakai lagi yang motor ni, memang sedap lah. Rukar lah. Rukar. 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 Sambung lagi. Nanti siapa yang dari Pantai Timur ke Kuantan, kalau nak crawl, track ni open. Track ni open. Kalau nak main malam pun boleh main. Kita ada lampu. Okay. Lampu tu pakai solar. Solar. Free. Free. Baru pasang ni. Suis ada kat dalam kemah je. Boleh buka sendiri. Oh, dia punya remote? Haa, remote dia. Okay. So, free lah. Okay, lokasi ni cerita tu kat mana? Lokasi ni dekat Indra Mahkota 7. Landmark dia kalau nak cari, cari Balai Bomba Indra Mahkota 7. Okay. Tunas Manja Mall. Tunas Manja Mall. Oh, betul-betul sebelah. Belah belakang kan? Ya. Yeah. Belah belakang Tunas Manja Mall. Belakang Tunas Manja Mall. So, dua landmark ni lah senang nak dapat area jumpa ni. Jumpa tu. Lepas tu tempat parking pun senang. Parking pun senang. Parking pun senang. Lah. Kita dah ada buat pipe air sana. Toilet ada tak? Toilet dekat TMG Mall. Kecil-kecil boleh ajar lagi lah. Okay, sekarang. Pasal Abi Haji lama tak main kan? Nak tanya, motor kebanyakan orang pakai motor apa? Oh, sekarang ni kalau tengok kebanyakan lah, kalau yang newbie kita suruh pakai 1080 dengan 5 slot.
Ha. Kalau yang nak main agak lawan sikit, ha. Biasa dia akan pakai cushion, okay. Dengan hobby wing ASE. Oh. Dan ada yang nak lebih ringan, dia orang pakai castle lah. Castle. Castle apa? Copperhead ada, Micro X ada. Dengan motor castle lah. Okey, kalau kat sini tayar dicadangkan tayar apa? Kat sini tayar yang kita rasa agak perform, Canyon Trail Tractor, Proline High Rack dengan Proline KX dan juga Voodoo lah. Tayar-tayar tu antara yang dengan tata. Chassis kebanyakan dia main GRX, Agile dengan Enduro, tiga tu. Tiga dan RGT pun ada juga yang buat, dan agak perform jugalah kat sini. Cuma setup-setup tu ada sedikit benda yang kena setup lah. Track ni dia agak boleh tahan juga ni. Ni sedap tengok ni. Bobby Haji sebenarnya gian juga nak main ni. Ugi. Nampak kan dia punya dengan dekat kan. Sembang dah tu dah pergi kat sana ni. Okey. Oh, ada gate. Alamak, tak nampak tu. Wah, belanja. Ya, Bobby Haji dah 2 tahun tak main lah. Bye. Padu, nama pun padu. Kereta padu. Jatuhkan bontok belakang. Dia main ngesok-ngesok lah. Dia kena ngesok tu, ngesok. Undur lagi. Undur lah. Ngesok kan belakang. Boleh tu. Boleh. Mana pun patah tu. Ngesok-ngesok lah. Ngesok-ngesok lah. Berat lah. Dia defender asal tu. Nampak dia orang training memang kau-kau ni. Kalau nak datang sini, kasi training betul-betul lah dulu. Kalau tak lepas, tak jangan lah. 10 orang bayar. Bonus. Bonus tu kira kau? Kalau tak lepas, bonus dia gate lah. Dia kena kat gate lah. Bonus tak kena. Okay. Ambil balik lah. Jahanam nanti kau punya. Jump. Win 2 kali. 6 tahun. Win 2 kali. Ya, win ni semua tak tekan. Dia tambah satu lagi kan. Kena tekan winch jadi 2. Okey, sebelum jalan kenalkan diri dulu ah. Ini semua ni champion KC ni. Nama Faris. Faris. Kuantan crawler. Ni KC apa? Jarek. Saya KX motor motor fusion. Oi yo, super wing motor fusion. Okey, jalan dah. Nak tengok ah, kita pakai benda ni, software ni untuk markah dia. Software ambil kat mana ni? Ni dalam internet kita download. Okey, nampak kita senanglah. Training pun siap ada masa. Okay. Kalau tak cukup ilmu dia ada, jangan datang kat sini nak lawan. Dapat balik sayur air. Uy ho! Dah marah macam.
mana? Ah, damn! Gek kena? Kena dah. Salah ya? Okay, punch. Weh, tak payah punch. Oh, ni lima ni punya, banyak. Okay, ni sedikit sebanyak gambaran track Casey eh. Sedikit sebanyak. Tak ada reverse lagi. Gate pun tak ada langgar lagi. Dia punya side hill dia boleh tahan tanah dia. Side hill dia bergerak, kena ambil gambar orang ni. Side hill. Nampak? Tayar pressure kena lembek sikit. Pakai span apa? Span? Pro-line. Pro-line lah? Ori? Apa ni pro-line? Stage. Oh, dua stage-nya pakai tak ada modified ah. Oh, gila melekat macam cicak oh. Oh. Macam ah. Betul. Tak boleh oh. Betul markah. Ciri-ciri seorang juara punya memandu. Tak satu ya. Berapa point? Point dia jap. 37. Teruk. Presiden dah tunjuk bakat. Tadi aku dengar kau ganjok ke atas. Kau win pula. Tiga. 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 Kalau tiga, kan? Kat sini tu kau pasang win ke? Jangan, jangan tu. Tinggal tetes, pasti kau win. Lepas tu kau sentuh lagi. Okay, tu. Sampai-sampai tu kau win ke? Duduk ke tu? Okey, sambutan kat sini macam mana? Sambutan kat sini sekarang ni memang macam cendawan tumbuh lah. Oh, yo. Memang ramai follower baru. Muka-muka baru semua. Dah semua datang sini lah? Semua datang sini. Ada dalam yang asal dulu berapa orang? Yang asal dulu belas-belas. Kita lah dalam belas-belas. Tapi sekarang ni memang ramai sebab kita pun aktif hari-hari ada kat sini. Yalah, hari-hari. Kadang-kadang pun sampai kan? Malam. Kita dah pasal lampu. Ni lah. Malam ada ni. Ada tiga. Macam sini, macam stadium. Boleh tak kacau lah? Tak ada, insyaAllah. Nampak sana training. Okay, kawan-kawan lah. Siapa nak main, di alu-alukan datang dekat spot KC, Kuantan Crawler. Datang aja. Datang aja. Rai awam. Tanpa bayaran. Okay, hobi Haji rasa cukup lah setakat ni. Dapat jumpa kawan-kawan. Syamin. Syamin. Faris. Faris. Oh, tu semua ada. Mana dia punya pengerusi lah. Pengerusi tengah sepaya. Presiden. Presiden. Wardi. Wardi. Okay, bye-bye. Jangan lupa subscribe, like, komen.